Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Mengapa Ketua Suruhanjaya Pencegahan Rasuah ataupun SPRM iaitu Azam Baki buat diam selama 2,5 bulan semenjak pendedahan dakwaan dibuat tentang aktivitinya? Azam menjadi tumpuan berhubung dengan pemilikan 1,930,000 saham dalam GETS Global Berhad pada 2015. Dia juga memegang 2,156,000 warrant dalam Excel Force MSC Berhad pada 2016. Mungkin ada antara anda yang berpendapat, apa salahnya Azam nak beli saham? Ya, itu memang hak dia. Mungkin dia mampu beli saham tu. Mungkin dia anak orang kaya. Mungkin isteri dia orang yang berduit. Mungkin dia telah menang loteri. Mana kita tahu ya. Tetapi lupakan semua itu. Kes Azam ni penting kerana ia ialah orang yang bertanggungjawab menyiasat segala jenayah rasuah. Kes Azam ini bukan politik dendam seperti yang dikata oleh ketiga-tiga timbalan Pesuruhjaya SPRM mengisytiharkan sokongan mereka kepada Azam Baki. Kes Azam ini tidak bertujuan untuk memburukkan namanya. Lagipun kes Azam ini bukan tentang penjawat awam memperolehi saham atau berdagang dalam pasaran saham. Kes Azam ini penting kerana ia melibatkan integriti penjawat awam. Kita tidak mahu ketua siasatan rasuah terlibat dalam konflik kepentingan iaitu conflict of interest. Konflik ini terbabit dengan aktiviti satu syarikat di mana adiknya terlibat. Kalau anda hendak penjawat awam yang berkualiti, yang penuh integriti dan yang berprinsip, anda mesti berani mencabar kerajaan. Masalah negara sekarang ni di mana rasuah dan salah guna kuasa telah menjadi isu yang tak terkawal. Semua ni disebabkan kerana masa dulu ibu bapa kita tidak berani atau tidak kuasa membangkitkan isu yang penting. Masalahnya mesti diselesaikan semasa ia masih kecil lagi dan tidak dibenarkan terkeluar dari kawalan. Jadi, kita balik ke kes Azam. Soalan yang satu. Adakah pemilikan berjuta-juta saham setimpal dengan pendapatannya sebagai penjawat awam? Dari mana Azam dapat duit untuk memberi berjuta-juta saham ini? Soalan yang kedua, adakah dia mengisytiharkan hartanya? Soalan yang ketiga, Azam mendakwa saham telah dibeli atas nama adiknya, nama adik lelakinya. Dan ini jelas yang ia telah salah guna akaun dagangannya. Jadi, bila akan Suruhanjaya Securities Commission menyiasatnya? Dan soalan yang keempat, bagaimanakah Suruhanjaya Security gagal mengesan perkara ini pada masa itu? Tentu ada mekanisme yang mendedahkan pembelian jutaan saham oleh seorang penjawat awam. Tetapi yang pelik ialah mengapa Azam sendiri tidak berkata apa-apa pun dalam tempoh 2,5 bulan ni dan hanya keluar statement untuk menyaman pemberi maklumat selepas skandal ini gagal ditindas. Untuk memudahkan semua orang memahami bagaimana skandal Azam ni berkembang dan memuncak dan senang kita mengikuti apa yang telah berlaku semenjak skandal ini didedahkan, saya telah sediakan kronologi peristiwa ataupun garis masa yang saya telah petik daripada laporan berita yang terdapat di internet. Setakat yang saya dapat tahu,
skandal itu mula-mula didedahkan sebelum 26 Oktober tahun lepas oleh sebuah blog dan kemudian diambil oleh Lalita Gunaratnam, seorang wartawan penyiasat ataupun investigative journalist. Jadi, ini dia garis masa peristiwa, kronologi peristiwa. Yang nombor 1, pada 26 Oktober, wartawan penyiasat Lalita Gunaratnam yang juga penyelidik perunding untuk sebuah agensi pencegahan rasuah menerbitkan artikel dalam Independent News Service ataupun INS. Artikel ni mengenai dakwaan yang dibuat oleh blog yang bernama Edisi Siasat. Dalam artikelnya, Lalita memperincikan dakwaan Edisi Siasat yang mengatakan Ketua Pesuruhanjaya SPRM dikaitkan dengan beberapa syarikat yang sebahagiannya merupakan konflik kepentingan, terutamanya ketika beliau mengetuai SPRM. Kalau anda berminat, artikel itu bertajuk Business Ties Among MACC Leadership, How Deep Does It Go? Part 1 dan juga Business Ties Among MACC Leadership, How Deep Does It Go? Part 2. Nombor 2. Pada bulan Oktober juga, selepas penerbitan artikel Lalita, website berita INS mengalami serangan DDoS ataupun DDoS attack dan ia terpaksa offline selama beberapa hari. Ini isu yang amat serius dan ini menjadi masalah besar yang dialami oleh banyak website apabila cyber trooper buat serangan DDoS atas arahan yang didakwa dari ahli politik dan rakan mereka. Mereka cuba menghalang rakyat Malaysia menerima berita tentang isu seperti rasuah, salah guna kuasa dan skandal peribadi. Yang ketiga, pada 12 November, ahli panel Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah LPPR di dalam SPRM, Dr. Edmund Terence Gomez memaklumkan pada pengerusi panel itu, iaitu Borhan Dollah, dan memberitahunya tentang dakwaan pemilikan azam ke atas kira-kira 2 juta saham dalam sebuah syarikat tersenarai awam. Dr. Gomez meminta mesyuarat segera untuk membincangkan isu kritikal kepentingan negara ini. Pada mulanya, Borhan setuju akan bertindak di atas permintaan Dr. Gomez. Tetapi walaupun diberi reminder ataupun peringatan, Borhan akhirnya gagal menguruskan meeting. Pada saya fikir tingkah laku penjawat awam seperti Borhan ni buat tak peduli semacam ini memang tabiat buruk mereka. Saya sudah mengalami tabiat macam ini di beberapa jabatan kerajaan yang lain. Anda mungkin setuju dengan saya. Diorang kata diorang nak buat sesuatu tetapi gagal melakukan apa yang diorang kata nak buat tu. Okey, balik kepada kronologi peristiwa ni. Dr. Gomez menulis 2 kali lagi kepada Borhan. Kali ini dia menyertakan lebih banyak maklumat tentang urusan perniagaan keluarga Azam. Beliau menyebut laman web yang menyiarkan dakwaan itu telah digodam, telah dihack sejurus selepas artikel mengenai Azam dimuat naik. Yang keenam, Dr. Gomez juga menulis surat kepada pengerusi Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah, iaitu Abu Zahar Nika Ujang. Dalam setiap 3 komunikasinya, dia menyampaikan maklumat yang sama yang diterima oleh Borhan. Bagaimanapun, Abu Zahar gagal menjawab pada Dr. Gomez.
Jadi, pada 10 Disember, Lalita telah WhatsApp pada Azam untuk meminta penjelasan darinya. Azam enggan balas WhatsApp Lalita. Pada hari itu juga, 10 Disember, Lalita WhatsApp pembantu peribadi Azam bernama Muhammad Fadzil. Tetapi Muhammad Fadzil juga enggan membalas permohonan Lalita. Pada 14 Disember, Ahli Parlimen Harapan Sungai Buloh iaitu R. Sivarasa memfailkan usul tergempar di Parlimen memohon Dewan Rakyat membincangkan dakwaan pemilikan hampir 2 juta saham oleh Azam dalam sebuah syarikat tersenarai awam. Pada 27 Disember, selepas gagal meyakinkan sama ada Abu Zahar atau Borhan mengenai keseriusan skandal Azam, Dr. Gomez terpaksa mengemukakan perletakan jawatannya. Dia menyatakan kekesalan mendalam kerana kedua-dua lelaki itu iaitu Borhan dan Abu Zahar yang dia kata tidak beretika, tidak berprinsip atau dalam Inggeris ialah unconscionable dan sangat tidak bertanggungjawab. Pada 5 Januari, apabila skandal dakwaan tentang Azam tidak boleh lagi ditindas dan skandal ini telah ambil perhatian lebih ramai orang, Azam mengeluarkan kenyataan yang bodoh yang mengatakan dia tidak segera menjawab dakwaan mengenai pegangan sahamnya kerana dia percaya dia tidak melakukan apa-apa kesalahan. Ketidakbijaksanaannya menunjuk lagi apabila ia berkata ia tidak perlu membuat penjelasan pada orang ramai. Ia hanya perlu membuat penjelasan pada Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah. Mungkin dia tak faham yang gajinya dibayar oleh pembayar cukai iaitu rakyat Malaysia, iaitu anda dan saya. Bukan saja Azam yang tidak bijak, tetapi Borhan dan juga Abu Asa, ketua lembaga penasihat tu, yang telah membersihkan Azam. Mereka dua ni patut dipecat dan juga disiasat. Termasuk juga ketiga timbalan Azam yang sokong tindakan Azam. Mana tahu ada udang di sebalik batu. Pada 6 Januari, tekanan skandal ini terlalu kuat dan ini memaksa Azam tukar taktiknya dan menjadi buli nombor 1 di Malaysia. Azam telah menuntut Lalita memohon maaf dan ganti rugi sebanyak 10 juta ringgit kerana mencemar reputasinya. Alamak, Azam tak tahu ke yang tak payah orang lain nak membinasakan reputasinya. Dia dan rakannya telah berjaya menghancur namanya sendiri kerana buat diam dan dakwaan tidak mengikuti peraturan apabila membeli saham. Akhirnya, pada 8 Januari, setelah terlalu kuat bisingan orang ramai dan ahli politik dan NGO, barulah Ismail Sabri bangun dari slumbernya. Dalam video yang akan datang, saya akan cerita prosedur Putrajaya mengendali berita buruk tentang ahli politik dan penjawat awam. Kita akan pelajari taktik pemimpin cuba mengelak mengambil tindakan supaya kita belajar macam mana mereka buat ni dan kita cuba mencabar mereka untuk menyiasat dan mendakwa mereka yang didapati salah. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.